Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu menegaskan beliau masih kekal sebagai Menteri Besar Perak di bawah Kerajaan Sementara atau Caretaker sehingga lantikan baru dibuat. Beliau berkata demikian selepas selesai menghadap Sultan Perak, Sultan Nazrin Muizzuddin Shah di Istana Kinta di Ipoh pada Jumaat petang. Okay, alhamdulillah saya telah pun berkesempatan untuk menghadap Duli Yang Maha Mulia Paduka Sri Sultan Perak. Dan dalam waktu saya menghadap tadi, saya telah pun menyembah maklum tentang apa yang berlaku di sidang Dewan Undangan Negeri Perak pada pagi tadi. Saya telah menyembah maklum tentang keadaan di mana kita kehilangan majoriti tentunya Tuanku Sultan perlu membuat beberapa pertemuan dan sehingga Tuanku membuat satu keputusan untuk milih seorang daripada kalangan ahli dewan yang mempunyai majoriti yang secukupnya untuk menubuhkan kerajaan. Sementara itu saya akan menjadi caretaker government.